Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim alamin Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Seperti biasa kita mulakan dengan Baca umul Quran Kita hadiahkan pahala baca ini kepada Ibu dan ayah kita Sama ada yang masih hidup Atau yang telah kembali ke rahmatullah Kepada guru-guru kita Sahabat-sahabat kita Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين الحمد لله شكرا kepada tuan Uh, yang, yang sudi bersama dengan saya pada malam ini seperti biasa kita bersiaran jam 9.10 malam pada malam ini alhamdulillah kita bermohon kepada Allah mudah-mudahan uh, cuaca kita elok line kita clear dan kita dapat mengadakan uh, FB live ini dengan uh, begitu baik insya-Allah dengan izin daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah di dalam kehidupan kita memang nak jadi baik ya dan kita insyaallah akan berusaha untuk menjadi baik tetapi bila sebut nak jadi baik ini akan ada sentiasa yang menghalang dia ya ada empat perkara yang menghalang kita untuk menjadi orang yang baik ini pertama yang menghalang kita ialah dunia dunia ni yang menghalang kita untuk menjadi kadang-kadang dunia yang penuh dengan maksiat, dunia yang penuh dengan perkara-perkara haram, yang melekakan kita, yang melalaikan kita, yang menarik kita ke arah perkara-perkara yang uh, tak sepatut dan tak sebolehnya kita buat dunia dulu. Wa malaikatu dunya illa laibun walahun dan Allah Taala sebut bahawa dunia ini adalah tempat permainan, tempat tipu daya belaka. Tetapi ada orang yang menjadikan dunia sebagai tempat tumpuan dia ia eh, menjadikan mengikut hawa nafsu dia dia ikut saja dunia dia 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 tidak mau berusaha dia tak mau berubah untuk menjadi orang yang baik halang kita untuk menjadi baik ialah <coughs> iblis Allah taala berfirman wala tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwun mubin jangan kamu mengikut jejak langkah syaitan tipu daya syaitan sesungguhnya dia adalah musuh kamu yang nyata yang ketiga yang membawa kita ke rosakkan ke arah kerosakan ialah manusia ya, daripada kalangan manusia salah pilih kawan silap pilih kawan menjadikan kita kadang-kadang daripada nak jadi baik akhirnya kita jadi jahat dah berubah hijrah balik kepada jahat dan yang keempat yang menghalang kita ialah nafsu inna nafs lamaratun bisu nafsu kita hawa nafsu yang diikut ya hawa nafsu yang dituruti maka empat perkara inilah yang mengganggu proses untuk kita berubah menjadi baik ataupun orang yang dah baik boleh menjadi berubah. Maka di sini tuan-tuan yang dirahmati Allah, saya memetik daripada ayat yang ke-79 daripada surah uh, An-Nisa. Allah Taala berfirman. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ma asabaka min hasanatin famin Allah. وَمَا أَصَابَكَ مِنْ سَيِّئَةٍ فَمِنْ نَفْسِكَ aku bersaksi bahwa tiada hamba yang beriman kecuali dia bersaksi bahwa yang kamu perolehi, maka adalah ianya daripada sisi Allah adalah Tuhanmu, dan dan keburukan apa pun yang menimpa kamu itu adalah daripada kesalahan kamu sendiri. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada kita tentang perkara yang baik, nikmat, rezeki dan sebagainya datang daripada Allah. Begitu juga di dalam ayat yang ke-78, kalau benda tak elok tu pun datangnya daripada Allah, tetapi puncanya daripada siapa? Allah Taala sebut di dalam ayat ini wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik apa yang berkara, perkara buruk yang berlaku kepada kamu ialah dengan sebab diri kamu sendiri maka dengan sebab kamu buat perkara yang buruk Allah bagilah buruk tu pada kamu azhar al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas berlakunya kerosakan di bumi berlakunya kerosakan di darat ya di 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 lautan ini kerana apa? Kerana daripada tangan-tangan kita sendiri, perbuatan tangan-tangan manusia. Sebab itu kita memilih tajuk pada malam ini tajuk duk diam-diam tak boleh Duk diam-diam tak boleh Ini tajuk yang kita bicarakan pada malam ini mudah-mudahan kita dapat muhasabah diri kita. Apa yang berlaku kepada kita ni? Siapa punca dia? Apa punca dia? Eh kadang-kadang kita sendiri yang cari penyakit. Tak ada penyakit, cari penyakit. Ah ha, ini yang yang selalu kita dengar orang-orang tua-tua cakap itulah kamu tak ada penyakit, cari penyakit. Ah ha, kan sudah dapat. Sudah, dapat. Ya kadang-kadang kita jumpa orang lebam mata ni. Lebam mata ni, biru hitam, blue black nama dia. Kita tanya dia, "Mat. Habis hal mata kau lebam, Mat?" Aku kena belasah, kena tumbuk. Apa pasal? Allah Muhammad tu tumbuk aku kemarin. Kenapa? Aku bukan buat apa pun. Aku teks isteri dia je Kacau-kacau bini, bini gitu biasa ah ha? kacau lah sikit ngorak-ngorak masuk jarum. Sekali dia bagi tahu dekat laki dia dia belasahnya aku. Cuba tuan-tuan dengar dialog tu. Aku tak buat apa pun aku teks saja saja. Ha, masuk jarum teka-teka gitu kan. Tak sangka pula dia repot kat laki dia uh. mendapatlah aku lebam. Soalan dia, kamu tak boleh duduk dia. Berapa banyak, banyak lagi perempuan yang available? Yang kamu pergi kacau isteri orang tu buat apa? Berapa banyak, banyak anak dara ada, janda ada pergi minang dia elok kahwin. Ni tidak, tak ada penyakit pergi cari penyakit, pergi ngorat laki isteri orang. Ha. Kalau abang-abang rasa nak cari kawan lah, Di sekolah saya tu banyak stok Macam-macam pondok tu ada 68 ada 59 ada 71 ada 75 ada Tu ha Kak Rusnah tu ha Available lagi tu Baru 63 Ha pergi minang dia Daripada duk ngorak isteri orang Duk kacau isteri orang Kadang-kadang Kita yang menjadikan diri kita Ini berada di dalam masalah dan apabila kita ada masalah kita mula mengajak orang lain untuk menyelesaikan masalah kita dan orang lain pun jadi pening dengan kita sebab itu perkataan duk diam-diam tak boleh adalah sangat sesuai dengan diri kita apa maksud saya maksud saya ialah apa benda yang kita nak buat kita fikir dulu benda ni patut dibuat atau benda ni tak patut dibuat benda ni sesuai ataupun tak sesuai dibuat. Benda ni boleh buat atau benda ni boleh buat. Kalau benda itu boleh dibuat mendatangkan kebaikan kepada kita, silakan. Tetapi kalau benda itu mendatangkan mudarat kepada orang lain. Mudarat pada kita. Jangan. You nengok orang naik motor laju. Tak ada kerja. Naik motor laju nasib baik sekarang ni Perintah kawalan pergerakan PKP ni Tak adalah race motor lah Tidak mau, mau. Langgar lembu, langgar orang Langgar kambing, langgar tembok Langgar tiang, langgar pokok Akhirnya siapa yang berana? Tiang tak salah apa pun Langgar ni tiang, patah tiang Pokok tak ada masalah apa pun Langgarnya pokok Orang balik masjid semayang subuh Langgarnya Orang balik semayang isyak langganya. Makcik leha balik pada market langganya. Dah lah res motor tutup lampu pula. Bertombong kedua-duanya. Pecah kepala. Subhanallah astagfirullahalazim. Sebab itu saya kata tak ada penyakit cari penyakit. Duduk diam-diam tak boleh. Tak boleh ke malam-malam duduk di rumah macam sekarang ni buat tuan ni. Motor bila ada perlu-perluan pakai. Bila ada keperluan, apa nama, keperluan mendesak mustahak awak. Tak ada, tak ada. Inilah yang dia katakan duduk diam diam. Tapi setengah orang dia tak boleh duduk diam. Dia nampak motor tu. Apa aku nak adjust? Aku nak adjust apa motor ni? Oh, tayar. Tayar motor aku tukar tayar bersihkan. Budak kecil tayar dia. Ada pula tayar motor ni. Ha, aku tukar tayar kereta. Biar besar sikit kereta dia. Oh nengok pada exhaust bunyinya pom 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 tak kuat pula bunyinya ini kalau nak exhaust buluh pun boleh mau mau pa, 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 kita yang sendiri yang buat akhirnya polis tahan awak telah mengubah klasifikasi motor awak mengikut cara yang tak dibenarkan saman lalah kita marah kepada polis tak guna punya salah siapa itu sebab itu Kena fikir, apa yang kita buat ini, adakah benda itu boleh mendatangkan kebaikan? Kalau mendatangkan kebaikan buat, kalau tak ada kebaikan, Duk diam-diam. Kadang-kadang kita sendiri yang mencari penyakit. Yang eh, mencari penyakit, akhirnya sekarang polis cari kita. Masuk dalam Facebook pula, gambar balik kampung, tunjuk surat. Kemudian dia ngajak pula orang ramai, macam mana nak melepasi polis. Sekatan polis. Kawalan keselamatan polis apa semua ni. Boleh tunjuk pula. Ha, tunjuk surat. Ha, kami balik kampung. Anak semua ada relax. Kata dia. Ha, sekarang. Sebab itu guna ke akal. Ada yang perbuatan yang kita buat ini. Yang mengundang masalah balik pada kita. Duduk diam-diam tak boleh. Cubalah tuan-tuan. Sebelum kita nak masukkan di dalam Facebook kita, apa yang kita nak komen pada orang, tolong teliti kaki dulu, elok-elok dulu. Kalau tak perlu, tak payah. Duduk diam-diam, tak boleh? Dah, Nak buat juga. Mungkin sebab kita nak cari followers, mungkin kita nak cari orang supaya ikuti kita apa yang kita nak cakap kita suka orang komen kita, kita suka berbalah-balah komen, kita suka jadi yang pertama dalam benda-benda yang macam itu. Akhirnya susah balik kepada kita. Bukan setakat kita menjadi susah. Anak kita, isteri kita, suami kita, mak bapak kita jadi susah. Ya Kita tengok komen-komen yang yang masuk bertalu-talu sekarang ini. Sekarang ada 2,000 lebih ya yang sedang menyaksikan kita ni terima kasih pada semua Itasyah, Maranim Uh, Wati Liza Abdullah, Syahrul Iman, Nasib Mak Junin uh, kemudian Alan Kazuma UMC Pak Su Mak Su Ezza Sulaiman uh, Rozimah, Rozi Arif terima kasih kepada yang bersama dengan saya uh, begitu juga Zuri Yati di Kedah ni daripada Kedah terima kasih telefon uh, bersama uh, Fadli Maksha juga Han, uh, Rozia daripada Suhaimi Nuhayti Darus Faridah Hassan Nuh Azian Roslan Syuhaida Mumailis Alia Farahin Juga sedang uh, menonton kita sekarang ini uh, Wati Suhaimi Ramli Fazli Shah Yani No Lina Aziz Nani Misiran Hairi Hazri ya, Dari Kelantan juga sedang bersama kita Farah Hanim Farida Hasan daripada Singapura, Umi Amni Difafi, oi nak sebut pun susah ni, Muhammad Fitri dan sebagainya yang uh, bersama dengan kita. Terima kasih juga Ita Chot, Ismi Icha, Aisyah Arani, Iwan dan sebagainya juga Kasmah Rohani. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Sebab itu Allah Taala sebut kepada kita tentang pada kita Ya, kadang-kadang apa yang buruk itu berpunca daripada kita. Ya, wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Sebab itu kalau kita fikirkan tentang kesihatan kita, tentang cara hidup kita, kadang-kadang kita kita dah tahu dah benda tu tak boleh. Misalnya penyakit. Benda tu tak boleh dimakan, benda tu tak boleh diamalkan, benda tu tak boleh dibuat. Kenapa buat? Duk diam-diam tak boleh ke? Tak, nak buat juga. Nak makan juga. Akhirnya jadi apa? Ha, dah bagi tahu dah awak tu tak boleh makan benda ini, benda ni berbahaya. Kenapa awak makan benda ini tak sesuai dengan kesihatan awak? Sebab itu Allah Taala sebut dalam Quran makan ini dua. Halal dan tayyibah Halal dan tayyibah halal kita ambil daripada segi hukum bukan semua benda yang halal itu sudah pasti baik pada kita memang dia halal tetapi pada kesihatan kita mungkin tidak baik kita mengidap penyakit jantung ya dalam masa yang sama kita mengidap apa nama kencing manis contohnya dan kita juga makan ubat-ubatan yang melibatkan uh, jantung supaya darah kita sentiasa elok Tiba-tiba kita makan. Tak tahu daripada mana. Akhirnya, ubat tadi memekatkan darah kita. Bila darah kita jadi pekat, kita juga jadi masalah. Sebab itu kalau kita nak makan ubat-ubat yang belum tentu, yang tak tentu daripada mana, kita ada pakar kita, kita ada orang yang menasihati kita, minta pendapat mereka. Adakah suplemen ini sesuai untuk aku? Adakah suplemen ini sesuai untuk penyakit saya? Adakah suplemen ini sesuai dengan ubat yang saya makan sekarang supaya tak bertembung? Kadang-kadang kita yang memilih jalan, kita tolak ubat-ubatan yang dah memang disediakan kepada kita. Dan kita makan yang ini saja. Saya dah tak percaya ubat-ubat hospital ni tak merapu ya ustaz. Ini saya makan sekarang. Saya makan ini, saya makan ini. Akhirnya jadi apa sekarang? Tidakkah kita akan balik ke hospital balik? Sebab itu tuan-tuan yang dirahmati Allah. Allah Taala sebut di dalam Al-Quran fasalu ahla zik, in kuntum la ta'lamun. Tanya kepada orang yang tahu kalau kamu tidak mengetahui. Jangan kita memandai-mandai. Ya ini lagu jangan memandai-mandai ya yang ya, akan memandai-mandai ni yang banyak masalah dalam uh, kehidupan kita ni ialah suka memandai-mandai. Duk diam-diam tak boleh ke? Baik kita tengok soalan daripada WhatsApp Yang telah dikemukakan Kepada saya Assalamualaikum Assalamualaikum Ustaz Saya nak bertanya Kenapa saya ni selalu orang tak suka Malah buat baik macam mana pun Orang tetap tak suka Kadang saya rasa selalu down Kenapalah Allah takdirkan kehidupan saya macam ni Soalan saya Nabi Muhammad tu semua orang suka kan Nabi tu sebaik-baik manusia Pun orang nak bunuh ni eh? Nabi tu sebab baik manusia. Pun orang pakat nak halau dia, nak bunuh dia. Bayangkan. Mana ada manusia yang lebih baik pada Rasulullah tapi tetap orang tak suka. Jadi kalau akak ni orang tak suka, biasalah akak. Jadi sekarang ni akak cari jalan macam mana Allah suka. Selagi mana perbuatan yang akak buat tu baik di sisi Allah, buat baiklah. Tak payahlah akak susah hati dengan manusia. Ya yeah, manusia ni apa ada dia apa makhluk macam kita. Biasalah orang tak suka tu. Janji akak jaga akhlak, jaga perangai, jaga tingkah laku insyaallah, mudah-mudahan Allah akan berikan kebaikan pada akak. Kena kuat semangat di situ. Assalamualaikum, saya Nadirah nak bertanya pada Ustaz Kazim, apakah hukum tertentu atau adat tertentu apa apa kala kita bertanya apakah dalilnya apakah hadisnya terhadap guru yang menyampaikan ilmu dalam sesuatu majlis ya zaman sekarang ni zaman orang pandai-pandai sikit-sikit tanya dalil sikit-sikit tanya hadis <laughs> mana dalilnya eh <laughs> eh <-ele. laughs> kan Iyalah orang pandai-pandai sekarang tak salah nak tanya apa dalilnya tak salah nak tanya apa hadisnya apa hukumnya tetapi boleh tak Ha? boleh tak cara kita bertanya itu dengan so, dengan cara yang sopan. Jangan kita bertanya sebab nak sebab kita nak mengutuk kita tentang kita mengaji dengan ustaz lain yang lebih alim daripada dia kita tanya dia. Ya kita dah taksub dengan satu ustaz yang lain bila ustaz yang lain mengajar kita kut dengan ustaz satu lagi. Kamu ada dalil, ustaz ni pun ada dalil. Masing-masing hormat pada dalil masing, -masing lah. Kalau dua-dua dalil tu masih boleh dipakai. Janganlah kita paksa pahaman kita untuk orang lain sedangkan dia juga merujuk pada kitab yang sahih, ya, pada hadis dan sebagainya. Penyakit kita sekarang ni ialah kita memaksa pahaman kita ni orang lain ikut. Ya, paksanya. Kalau tak ikut kita berikan label yang macam-macam pada dia. Jadi boleh tanya mana dalil dia, mana nas dia. Cuma tanya dengan cara yang baik supaya tak menyakiti hati guru, tak menyusahkan Ya, tak mendatangkan aib kepada dia. Baik assalamualaikum ustaz. Saya ingin bertanya yang mana kita keluar daripada kehidupan yang penuh dosa? Di mana kita bermula dan apa yang harus kita mula lakukan pada mula-mula sekali? Disebutkan kepada kita oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapakah orang yang berhijrah yang terbaik? Orang yang berhijrah yang terbaik ialah orang yang meninggalkan perbuatan-perbuatan maksiat. Itu hijrah terbaik. Dan apakah jihad yang terbaik? Yang paling besar, jihad yang paling besar ialah jihad melawan hawa nafsu. Ha, di sini kita lihat, bila kita keluar daripada benda yang tak baik yang kita buat, bila kita berhijrah. Dan bila hijrah tu jangan pandang lagi lah ke belakang. Cerita lama-lama, cerita lepas-lepas kita tutup, kita pandang ke hadapan aku nak pergi ke syurga. Yang lepas-lepas tu aku tak nak buat, aku tak nak tercebur, aku tak nak terlibat lagi benda-benda yang salah itu. Dan kata dia, ya bila kita harus mulakan? Sekarang. Sekarang. Jangan tangguh-tangguh. Wasiru -tangguh. ila magfirati min rabbikum. Bersegeralah kamu minta ampun kepada Allah. Segera kata Allah. Dan yang keduanya, fastabiqul khairat. Berlumba-lumba lah berbuat kebajikan Jangan lagi kita biar orang lain buat kebajikan Sekarang kita buat Jangan biarkan orang lain saja yang buat kebaikan Kita hanya tunggu dan tengok Tak mahu dah Dua benda Wasari'u dan fastabiqu Iaitu bersegera berbuat kebajikan Dan berlumba-lumba berbuat kebajikan Assalamualaikum Ustaz Saya Nani dari Selayang Apakah amalan yang saya perlu buat kerana saya terlalu kan rindu mak saya, eh, rindukan mak saya mak saya baru sebulan meninggal dunia kerana stroke Allah kullu nafsin dha'iqatul maut ya Allah taala sebut dalam Quran ayat nama yudrikumul maut walau kuntum fi burujin kita akan didatangi oleh maut di mana pun kita berada walaupun kita berada dalam benteng yang kokoh jadi hari ini untuk Nani, mak kita telah mendahului kita. Insya Allah Nani kena jadi orang kuat. Buat ibadat elok-elok supaya boleh jumpa mak dalam syurga. Kalau asyik duduk sedih, asyik duduk teriak, menung-menung, macam mana nak buat kerja? Bangun. Dah meninggal, meninggal. Kita sedekahkan bacaan, sedekahkan wakaf dan sebagainya untuk mak kita. Dalam masa yang sama, Puan Nani juga kena bangun buat ibadah buat mak aku dalam syurga. Dan dalam syurga itulah sebaik-baik pertemuan dan perkumpulan. Ha, jadi yakin yang situ insya-Allah. Yang seterusnya saya nak tanya apa hukumnya adik-beradik yang menguruskan harta pusaka tapi ada adik-adik yang lain tak dapat bahagiannya. Yang ha, ini kena repot lah Kita ada bahagian pembahagian pusaka dan sebagainya. Ya kita boleh ambil mah apa nama peguam untuk fight benda ni balik. Kenapa tidak dapat hak Kenapa tidak mendapat pusaka? Biar diselesaikan di mahkamah Tak boleh kita buat diam saja Melainkan kalau kita nak halalkan Kalau rasa tak nak halal Kita ada hak atas pusaka ini Ambil lawyer Fight balik benda ini Ini hak kita Tuntut hak itu merupakan eh, Satu perkara yang disuruh Menuntut hak kita Baik kemudian Assalamualaikum Saya Umairah dari Kuantan Bagaimana ya kalau si Mati meninggalkan wasiat Seperti barang kemas Kepada seorang anak sahaja dan berpesan setelah kepergiannya jangan dia bahagikan harta tersebut kepada adik-beradik yang lain. Jadi dengan bagaimana dengan barang kemas tersebut? Mana boleh memberikan wasiat kepada orang yang berhak mendapat harta pusaka. Anak itu berhak mendapat harta pusaka, maka janganlah dia wasiatkan harta dia kepada anak itu tak murah. Nak bagi bagi masa hidup. Masa hidup mak bagi. Kalau dah mati dah tak terpakai dah sebab sebab adik tadi, abang tadi atau kakak tadi Termasuk dalam orang yang mendapat pusaka Memang dia akan dapat pusaka Tiba-tiba wasiat hanya untuk dia seorang Tapi kalau wasiat lain boleh ha, Misalnya wasiat nanti kalau mak mati Minta lah ustazah hand on ke Mandikan mayat mak Tak apalah wasiat macam tu Ini wasiat yang melibatkan harta tadi ni Baik ha, Melainkan wasiat harta tadi Diberikan kepada orang yang tidak layak mendapat Pusaka, itu pun tak lebih daripada eh, Beberapa bahagian yang telah ditetapkan Di dalam agama kita Baik, Assalamualaikum Ustaz Saya layakkah Soalan saya layakkah Seorang keluar Nak merajuk pasal apa Udah lah, letih lah Mak kita Dia marah kita ke Dia tengking kita ke Dia lebihkan orang lain pada kita, biarlah Aku dengan mak aku Kita tetap buat baik, memang dia sayang pada kakak Lebih pada aku Memang dia lebih ke adik pada aku Tak apalah itu dia punya hal lah Tapi aku tetap nak buat Baik daripada dia Dan saya pesan juga pada makcik-makcik Akak-akak Janganlah Lebih-lebih tunjuk-tunjuk sangat Yang kita ni sayang pada anak kita Lebih pada yang lain Mereka juga anak kita Okay Baik Soalan kedua betulkah tindakan seorang anak melawan bapaknya kerana ingin meluahkan apa yang dipendam anaknya di dalam hati kerana selama ini sikap bapaknya selalu baran setiap kali anaknya cuba memberitahu ataupun menerangkan apa yang si anak ingin sampaikan sehingga menimbulkan salah faham di antara anak dan bapak tuan-tuan yang dirahmati Allah manusia baik bapa atau mak juga terlibat di dalam perkara-perkara salah, silap, dia pun juga manusia. Jadi kalau kita nak cakap ketidakpuasan hati kita terhadap bapa kita, luahkanlah dengan perasaan yang paling lembut sekali. Supaya tak jadi keruh suasana. Kalau kita rasa tak boleh nak cakap, kita gunakan orang tengah. Kita ada Pak Long kita, Pak Ngah kita, Pak Su kita. Mintalah mereka menjadi orang tengah menasihati bapa kita. Okay. janganlah meninggikan suara walatan harhuma Allah kata jangan tinggikan suara ya gunakanlah pendekatan yang paling baik ya? psikologi yang paling baik yang paling diplomasi untuk bercakap dengan mereka kalau rasa tak boleh nak cakap kita gunakan orang tengah untuk memberi nasihat kepada keluarga kita ibu ataupun bapa kita uh, baik, terima kasih kepada semua yang masih lagi bersama dengan saya pada malam ini. Alhamdulillah ada rezeki ramai yang bersama dengan kita yang mana uh, nak mengajukan soalan tuan-tuan boleh ajukan soalan di dalam uh, Facebook kita ataupun di dalam apa nama nombor WhatsApp yang dikemukakan kepada tuan-tuan. Baik. <tuh> Kemudian kita juga bersama dengan Muhammad Nazari is watching daripada Singapura, Juri Ibrahim daripada Mawar Berduri dari Perlis. Uh, Alhamdulillah uh, masyitah asyari dari Taban Melawati juga menjadi clear line cukup clear di sana. Baik tuan-tuan yang di Fuziah Husin. Assalamualaikum ustaz. Maaf lari tajuk. Apa amalan untuk atasi masalah susah tidur? tanya pada saya. Saya pun tak tidur juga kan. Insyaallah ya surah al-kahfi ayat yang ke-15 ayat mudah-mudahan akak boleh tidur dengan baik baik insya-Allah <coughs> kemudian daripada Zaimi Abdul Rahman malam ni baru terselah wajah siapa Datuk Ustaz Kazim yang sebenar ya Allah iya ke Kamu tak tengok saya pakai serban kan baik tuan-tuan yang dirahmati Allah sambung lagi dengan tajuk kita pada malam ni ya tak boleh duduk diam-diam Kadang-kadang tangan kita ni jahat tuan-tuan. Ni ni tangan ni. Elok perhiasan rumah orang tu kita elok-elok letak dah elok-elok. Tapi tangan kita gatal nak pegang. Tengok saja tak boleh ke? Yeah, nice to look. <laughs> Bagus untuk ditengok. Tapi bila pecah awak kena bayar. Masalah kita sekarang kita nak pegang juga. Nak pegang juga. Nak buat juga. Nak sentuh juga. Sekarang jadi apa? Kalau benda yang tak Dah pesan, jangan sentuh Tak payah sentuh Dah pesan, jangan pegang Jangan pegang Ini kita buat pada anak-anak kita Bila pergi rumah orang Jangan duduk lompat atas sofa orang Duduk diam-diam tak boleh Ataupun kita naik bawa orang naik kereta Naik kereta orang, tumpang kereta orang Tak boleh duduk diam dalam kereta tu. Ini nak usik, itu nak usik Atas nak usik, bawah nak usik Akhirnya pecah Rosak dia punya tu dok turun naik turun naik turun, turun naik dah stuck di situ pula tak boleh naik dah cermin dia cuba duk diam masalah kita ni orang utara kata sibuk nak proses tau. sana nak proses sini nak proses ha sekarang jadi penyakit posak sebab itulah orang yang paling selamat ialah orang yang diam dia tak sentuh apa dia tak pegang apa benda tu nak pecah saya tak buat TV dia pecah, saya tak usik pun. Remote dia tercabut dia punya tu, saya tak pegang remote dia pun. Kan selamat. Setengah orang dia pegang remote, pergi rumah orang dia duduk pegang tempat. Bekerja, dia tutup, sekejap dia tutup, sekejap dia buka, sekejap. Prap, patah benda kecil tu. Ha, sekarang macam mana? Ha ni, duduk diam-diam tak boleh. Daripada masalah remote tu saja tuan-tuan, jadi masalah mana nak cari sepepat remote TV ni pula kena pergi kedai elektrik tu pula setting setting sini pening kepala sebab itu kalau kita nak kita ini disukai digemari oleh orang lain jaga tangan jaga lidah insya-Allah orang akan suka pada kita sebab ini tangan suka meminjam jari suka pegang Ainya rosak Bila rosak orang salahkan kita ha, Sebab tu tolong Tak boleh duduk diam-diam eh? Tak boleh kita duduk diam-diam Baik daripada Idi Ashikin Razi How are you? Alhamdulillah dapat dengar lagi kuliah ustaz Tuan-tuan yang dirahmati Allah Kadang-kadang Kita Orang bujang lah orang bujang Kadang-kadang tak ada pun niat nak kahwin dengan dia saja nak test market rupa ada sikit ha, kan mula nak test kalau aku ngorak perempuan ni dapat tak kalau aku teka dia ni dapat tak orang perempuan tiap-tiap hari duk ngorak hello miss hello miss ingga peringga oh lama-lama siapa yang tak berkenan Muka tak segak pun jadi segak Tiap-tiap hari ngorak Piwit Kan Tiap-tiap hari ngorak Padahal Dia dapat cabaran Kau Kamu kalau kamu hebat Kamu ngorak dia Tengok ha, Dapat ke tak dapat Tak ada kerja Kamu ngorak dia Kamu nak kahwin ke kah apa dengan dia Yang kamu pergi kacau dia tu Kamu nak kahwin ke kah apa Ataupun saja nak test market Kamu ada market ke tidak Kawan tu dah perasan ada ah, perasaan dah sekarang malam-malam begini -malam eh. Duduk menyanyi lagu no kenang-kenanglah aku sayang rinduilah aku dalam ingatanmu yang telah tinggalkan ku selama ini jauh membawa ah sudah oh sudah perasaan dah pertama kali Ku kenalkan dirimu ha, Kawan dah perasan dah Duduk pertama kali, pertama kali, pertama kali Sekarang macam mana? Kemudian kita tinggalkan dia Kemudian kita mula meninggalkan dia Dia dah kabur mak dia Dia dah kabur bapak dia Macam bapak dia cari, abang dia cari macam Tak jadi pening kita Sebab tu saya gunakan perkataan tadi Duduk diam-diam tak boleh kerana itu bila kita nak pergi mina orang, nak meminang tu maknanya kita dah nak betul-betul nak jadikan dia isteri kita. Jangan pergi merisik tu tak tahu lagi lah. Kalau ada jadi, jadilah tengoklah kan saja lah merisik. Jangan. Menghancurkan harapan dia. Letih mak dia masak nasi tu. Letih kakak dia pergi belikan merkit sebab kita datang satu keluarga. Tapi bukan tujuan nak kahwin pun saja Nak merisik saja saja Tak ada tujuan apa pun bukan tujuan betul-betul nak. Dia kata saya saya bukan nak ustaz, mak saya ya nak dia pergi pergilah. Saya dah ada pilihan saya. Mak saya nak pergi pergilah. Dan tak, tapi saya tak nak. Kalau kita cakap terang-terang, mak saya tak mau. Jangan menyusahkan pihak perempuan. Jangan menyusahkan warga si perempuan yang dah bagi tahu satu kampung. Jiran-jiran dah tahu. Begini, duduk nengok kot tingkap mana dia nak turun. Padahal kita tak ada keinginan pun untuk berkahwin dengan dia. Ha, yang ni lah yang kita takut tuan-tuan. Ya, -tuan. bila kita ni tak ada kerja, pergi cari kerja. Pergi murah orang sana, pergi murah orang sini. Hanya tujuan kita nak test market. Hanya tujuan kita nak buat jahat pada dia. Akhirnya, kadang-kadang orang tadi mendoakan benda yang tak baik kepada kita. Baik. Assalamualaikum, saya Zurina. Nak bertanya macam mana nak terangkan dekat mak apak yang duduk rumah berdekatan. Kenapa anak dan cucunya sudah jarang berkunjung. Mereka ada penyakit kencing manis dan jantung dan mereka tak kuat melawan virus-virus ini. Sebab tu saya sudah jarang untuk berkunjung tapi mereka kecil hati ustaz. Kalau kita cakap terang-terang dia faham, orang tua-tua dia tak faham virus apa, ...coronavirus virus menatang apa... ...kan... ...sepadahal... ...kita ni... ...takut mereka tu ada kesan... ...ya maklumlah... ...ya umur mereka dan sebagainya... ...tetapi kalau kita sehat... ...ya kita tak ada sintem apa-apa... ...takkan tak boleh tengok langsung... ...mak kita pun dekat-dekat rumah je pun... ...ya bukannya langsung tak peduli... ...dia mati orang tua tu menyesat kita kan... Jadi tengoklah kalau kita ni ada simptom, kita ni pergi ke sana, pergi ke sini, aa, tak payah. Lah tapi kita kalau duduk di rumah je, jiran mak kita je pun takkan tak boleh pergi tengok. Memang terasa lah mak tadi. Ya, kalau <coughs> jadi ada dua. Pertama terangkan elok-elok kenapa yang tu dah lama tak datang tengok aku mak dia tu mak oh dia duduk di barisan hadapan nak buat kawalan apa semua mak risiko dia besar sikit sebab tu dia jarang tengok mak macam saya ni tiap-tiap hari ada di rumah tak ke mana pun mak sihat pula ah, tak apalah mak kita juga jadi terangkan elok-elok baik assalamualaikum uh, maaf nak bertanya Hari ini kita lihat berubuk-rubuk dan berlumba-lumba Orang bersedekah sana sini Dengan menunjuk-nunjuk di media sosial Aku bagi ni sama ini Sedangkan selama ini yang kurang makan pun ramai Sangat di luar banyak tahfiz minta sumbangan tak pula mereka berlumba-lumba bagi sedekah dan viralkan di media sosial. Soalan saya mereka bersedekah dengan cara menunjuk adakah ianya diredai dan dimuliakan. Ya, saya dah jawab soalan ni pada setiap malam saya rasa. Ya, jangan bersedekah secara sembunyi pun boleh, bersedekah dengan secara terang-terangan pun boleh. Allah Taala menilai pada hati kita. Tetapi di antara bersedekah yang tersembunyi dengan bersedekah secara terang-terangan Yang lebih disukai ialah bersedekah secara sembunyi-sembunyi Iaitu lebih digemari, lebih disukai Baik, Assalamualaikum Saya ada pertanyaan Apa hukum suami berkawan dengan seorang wanita bujang? Ya, saya seorang isteri yang memberi keizinan kepada suami saya untuk berhubung dengan seorang wanita lain Dan saya izinkan Bagi dia menikahlah kakak Daripada duduk jumpa siang malam, lu cinta dan sebagainya Akak pun dah bagi izin Daripada dia orang duduk jumpa dating apa semua Dosa pula akak eh Kalau akak dah izinkan Suami akak pula mampu Perempuan tu pun nak bagi dia nikah lah Daripada kita buat benda-benda yang salah yang, yang dilarang oleh agama pula Baik, Assalamualaikum Ustaz Macam mana nak khusyuk dalam solat Sebab selalu solat ada je benda terlintas dalam otak Kalau saya pun cerita pada akak Macam mana cara nak khusyuk Saya pun tak khusyuk oleh akak eh Ya, jadi yang penting sekali bersih pakaian bersih, bersugi, bersiwak ya sebelum kita solat. Insya-Allah. Kemudian yang kedua, bacaan tu dengarlah pada telinga kita sendiri kalau kau ni perempuan ha, dengar pada telinga sekalian. Janganlah kuat. Kita perempuan malah kuat. Yang ketiga, tolong ikuti bacaan tu. Jangan biarkan perasaan menerawang. Kalau baca Fatihah, ikut bacaan tu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alamin. Firli warhamni wajb. Ikut bacaan. Jangan biarkan mulut baca tapi ingatan akak. Ah, ha, kalau ingatan akak pergi, tarik balik ingatan tu. Ikut satu-satu satu bacaan. Rabbil firli warhamni wajiburni. Ikut. Setengah orang dia tak ikut. Rabbil firli warhamni wajiburni. Dia tak ikut. Bila dia tak ikut, itu yang jadi hilang. Melarat tak ke Amerika. Bagi dia. Baik, kemudian kata dia Ustaz. Saya minta maaf lari pada topik. Saya Zamri. Baru tahun lepas saya mu'alaf. Contoh kalau kita termakan benda yang haram. Kita kena buat apa? Luahkan balik lah. Kalau kita makan benda yang haram. Tengah duk makan baru tahu. Luahkan balik. Jangan telan pula. Yang kedua dah makan, dah tertelan dah pun. Nak buat macam mana? Minta taubat kepada Allah. Jangan duk minum klorok pula, jangan duk minum tanah pula, tak payahlah. Kalau dah termakan, elakkan. Ya, kalau benda tu melibatkan wang orang, pulangkan balik pada wang orang tadi. Kalau benda tu melibatkan benda orang pun yang kita makan, pulangkan balik pada orang lain. Ya, kalau kita makan tanpa keizinan dan sebagainya. Saya Zilan daripada kucing uh, Ustaz, apa hukum isteri keluar rumah tanpa izin? Bahkan dia menjawab kalau lelaki turun daripada kayangan baru boleh cerita pasal hukum. Hukum dia haram. Isteri nak keluar daripada rumah wajib minta izin daripada suami. Okey, ini duk sebut kayangan ni apa ni? Kluster kayangan ke apa ke ni? Ya eh, dah rasa besar sangat. Suami itulah yang besar pada seorang isteri. Jadi jangan, jangan kita rasa kita lebih besar pada suami kita pula. Bila dah kahwin, kena ikutlah cakap suami, ta'aklah pada dia. Nak keluar ke rumah mana-mana, minta izin. Kalau suami tak bagi, tak bagilah. Ya, ha, itu kena ingat tu. Kok nak pergi menuntut ilmu di masjid, ke menuntut ilmu yang fardu ain bolehlah. Menyelamatkan diri daripada dibunuh suami dia, didera tu, silakanlah keluar rumah. Tapi kalau saja-saja ni, kita ada suami. Kita di bawah tanggungan seorang suami. Maka wajib kita mengikut ia mendengar dan mematuhi perintah dia melainkan perintah-perintah yang bercanggah dengan agama kita baik suhaimi emi boleh tak ustaz kekal berserban selepas ni kalau boleh Hantarlah serban kat saya kan <gay> bagi stok banyak sikit kan baik tuan-tuan yang dirahmati Allah alhamdulillah uh, bertemu kita lagi pada aizam dah sebulan datuk kita duk diam, diam tapi ada saja juga yang tak reti duk diam ialah tak katalah kalau rumah tu kecil memang sempit lah ya, dia jadi stres dan sebagainya cuba kita kawal stres kita eh, sebab dah kena tangkap seribu denda keluar tanpa sebab pula melawan pula dah sepuluh ribu pula dendanya tiga hari tiga bulan pula duduk dalam penjara kan banyak masalah tu ya, kita dengar hari ni saja dua puluh ribu kena tangkap setakat ni saja dah dua belas ribu lah yang yang engkar kepada arahan PKP tak ada kerja jadi dia kerja balik. Uh, Noriza Ubakar penampilan baru malam ni throwback 14 tahun dulu. <laughs> throwback ya, yeah. baik. Don is watching. Terima kasih. Sri Ayu Jakarta is clear. Macam mana keadaan di Jakarta? A uh, COVID 19-19 uh, macam mana? Sri Ayu di Jakarta kalau boleh tolong bagi Uh, maklumat pada kita Nur Aini Basir dari Singapura ya kalau boleh bagi tahu kepada kita perkembangan sahabat-sahabat uh, kita keadaan terkini Covid di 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 Singapura uh, daripada hari-hari kucing seram uh, daripada Fidas Roseline Ustaz, ibu saudara saya disahkan kanser payudara. Saya pernah mendengar kuliah ustaz tentang doa cara melawan kanser. Tetapi dah puas cari tak jumpa. Mohon bantuan ustaz ajarkan kembali doa tersebut. Ya, doa tu saya dah sebut di dalam apa nama di dalam buku ni. Ya, dalam buku ni. Cara pengajar dia, cara zikir dia, cara amalan dia di, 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 dalam buku ni saya terangkan apa yang nak dimakan, apa yang tak boleh makan. Jadi kalau boleh kepada Fidaz Rosalind tolong dapatkan buku ni, boleh hubungi Ustaz Hasan 019 499 7784. ...019-499-7784. InsyaAllah eh, boleh. Mudah-mudahan dapat membantunya. Uh, lawak lah Ustaz Kak Rosnah pula naik namanya <laughs> Kak Rosnah ya Rosnah Cik Din uh, Segak pala ni Ustaz Bos Roban daripada Sina Salwi Duduk diam-diam tak boleh ke Bib Azmi uh, Benda yang mendatangkan mudarat jangan buat Zainab Mak Juni is watching Jamie Yaya is watching Alhamdulillah uh, Syed Ismail Al-Botani Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Kak Ram. Wow, wow ustaz nampak lain lah pakai serban tu. Apa nampak nampak garang ke apa ke? daripada kucing juga cantik ya. daripada Uh, Kuala Lumpur juga cantik Bota juga lain clear Alhamdulillah Baik Fazli Mak, Ha, makcik pondok ustaz, akak pondok tak ada ke? <laughs> Sebab jarang benar akak-akak yang duduk di pondok saya Kebanyakan yang duduk di pondok saya Acik-acik, opah-opah -aci, saja dengan Tok Wan, Tok Wan Budiman Taib Abdullah Orang kuat di Ampang juga bersama dengan kita Rugayah, gaya insyaAllah Sampaikan salam pada Hajah Rusnah Makcik Leha kena langgar Makcik Kiah Kayo Kata dia terima kasih pada semua Yang menghantar kepada kita Betul ustaz, anak saya pun cam tu tu, motor elok-elok habisnya repair, tak tahu nak kata apa dah. Ha daripada Roslina bin Ina, eh Roslina bin Ina, Roslina Ina. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, mudah-mudahan program kita ni uh, uh, mendapat keberkatan, mendapat manfaat bersama insya-Allah. Uh, daripada Syamila Mila alhamdulillah Serian Sarawak clear ini malam uh, yang kelima ya yeah. ustaz komen ikut faksal video family murtad itu malam yang pertama lagi ya yeah, kita perlu buat report kepada pihak yang berkuasa supaya uh, gerakan untuk menyebarkan pahaman murtad ini tak sampai kepada kita dan kita boleh menyekat video-video ini daripada masuk ke dalam negara kita mesti ada tindakan daripada NGO daripada pihak berkuasa agama mesti buatlah okey dan yang keduanya tuan-tuan eh, jadi kalau ada video ni jangan tengok jangan share jangan tengok bila tuan-tuan tengok jadi lagi seronok dia pula ya lantak dia dia tak nak dengan Islam lantaklah kalau dia tak nak dengan Islam dia lari pergi ke luar negara duk di Amerika tu biarlah di sana tuan-tuan eh di sana banyak covid lantak di sana Ya, kalau rasa dah benar sangat datang ke Malaysia ni cakap elok-elok macam mana agama kamu biar kita bercakap. Ini tidak disebarkan luas tentang pahaman uh, agama baru dia duk kondeng Islam, kondeng Rasulullah, duk kondeng Quran dan sebagainya. Ya, tapi cakap daripada luar. Jadi kalau kita layan puak-puak ni tuan-tuan makin jadi-jadi pula kita ni. Baik. Kemudian uh, Fake Syafiq, cyber tu nak sambung dengan misal keli ke Ustaz? <laughs> InsyaAllah. Bagi minyak bon lah saya bagi. Bagi lagi, bagi lagi, bagi, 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 bagi tebak sikit kan. Baik. Nak tanya Ustaz, adakah mesti memberikan cincin emas pada orang mandi jenazah? Itu meruang nama dia, tak wajib pun. Tambah cincin emas si mati itu pula adalah pusaka pasal nak bagi pada dia pula. Bagi upah daripada dia. Berapa mandi mayat? 250. Ha, bagi 250. 250. Ya, jangan kita buat sesuatu benda yang tak ada tak ada ni tuan-tuan. Baik. Syahrul is watching with you. Thank you Syahrul Saha. Uh, di mana hendak dapat mandian bidara ustaz di Singapura? Memang tak ada di sana kak. Uh, Yak Dino, akak boleh hubungi Ustaz Asad di nombor yang saya sebutkan tadi 0194997784. Lokman Nur Hakim dari Georgetown Uh, Assalamualaikum Saya Zulkarnain Zawawi dari UPM Bintulu Malam ni Ustaz nampak handsome sikit Oh malam lain tak handsome lah tuan-tuan uh, Ahmad Solehin is watching Orang Taiping Ahmad Solehin Ya Alhamdulillah ni Tok Guru ni Ahmad Solehin ni Baik kemudian tuan-tuan yang dirahmati Allah Abdul Kudus uh, Boleh tak bagi tips atau sikit ilmu berkaitan dengan sunnah memakai serban dan jenis-jenisnya Sejuk tengok orang pakai serban Alhamdulillah Ya Serban saya ni ada satu ekor Okey Haa gitu Satu jengkai dua jengkai saja Itu dia Ada setengah lagi Yang dua-dua ekor di atas Macam-macam bentuk Kalau kita buka di dalam bak Serban ni ekornya ha, Belah kiri pun ada Ini untuk tanda orang lain Belah kiri kalau dia pemimpin maka letak macam ni sebelah kanan ekor serban dia tu dan ekor serban dia tidaklah panjang sampai ke punggung dan sebagainya dia macam-macam bentuk uh, pemakaian serban tuan-tuan ada serban yang tak ada ekor sekadar semata-mata serban saja ada yang serban berekor dan sebagainya ada serban yang besar bila kita tanya serban dia besar rupa-rupa serbannya itu adalah kain kapan dia Ha, dia bawa kengkapan dia 24 hari Lepas tu kita tengok besar ha, Ada yang macam tu tuan-tuan Subhanallah MasyaAllah Macam-macam Ya jadi dulu-dulu orang tua-tua kita Di kampung-kampung dulu uh, Dia tak pakai serban ni sebagai Macam serban sangat Dia masuk lautan Dia balut Kepala dia kan Ambil kentuala ikat di kepala dia Ambil kentuala yang warna merah Jalur-jalur Kuning putih tu ikat tu banyak guna dia tuan-tuan Ya saya bila tengok orang tua-tua ni bijak mereka ni Bila mereka pakai kain di kepala mereka ni Masuklah hutan Kadang-kadang mereka nak bawa balik Ubi kayu buka Nak bawa balik kayu buka Nak bawa balik buah Buah apa nama Buah salak ke Ubi kelubi ke Mereka gunakan kain mereka Ambil kain ikat bawa balik Kadang-kadang dia ikat kayu dia pikul Dengan kain Kadang-kadang luka Luka Dia ambil kain dia dia ikat balut luka dia Cukup banyak orang tua-tua dulu balut kepala mereka dengan kain ni tuan-tuan. Subhanallah. Kalau katalah orang tu jatuh dalam lubang ke apa ke dia tu, kain tu boleh diangkat. Sehinggalah kalau ular ni, ular masuk-masuk lautan hutan, sesempak dengan ular. Begini yang ular duduk ngikut. Nak lari macam mana? Lari dikejarnya. Kain. Dia buka kain kepala dia pelan-pelan. Dia lempar di atas ular tu. Ular tu tutup dengan kain. Bila tu tutup, dia pun lari. Ular mana ada tangan nak kibah kain tuala dia, kain serobat atas kepala dia tu. Nampak tak tuan-tuan kebijaksanaan orang tua-tua dulu. Ya, di dalam berseroban atau ni dalam berkain kepala, pakai ikat kain di kepala. Cuma orang sekarang dia tak tak pakai kain dah, dia pakai topi. Ha, tak tahulah apa guna topi dia, Wallahumma'alam. Ha, jadi, kalau kita faham orang tua-tua dulu dengan penuh kebijaksanaan mereka buat sesuatu tu, ada sebab ada perkara-perkara yang... Uh, tujuan mereka buat ada kegunaan dia. Baik. Hukum jika kita membaca mushaf Al-Quran dan tafsir Quran tanpa berguru kita faham sendiri-sendiri saja tafsir dan hadis yang ditulis dalam Quran. Harus. Harus silakan baca. Ya, saya sekarang ada terjemahan Quran di hadapan saya. Saya baca. Bacalah. Tetapi di dalam menuntun ilmu kena berguru. Bacaan sebagai alat saya. Tapi kita tak boleh nak tanya pada bacaan tu. Yang kita boleh tanya bertalaki ialah dengan guru Yang membaca jambatan ilmu Tetapi berguru itu ialah bagaimana untuk memahami Tentang disiplin ilmu dan sebagainya yang kita tak boleh nak tanya Yang tak tercatit dalam kitab dan sebagainya Jadi dua-dua merupakan uh, cara untuk mendapatkan ilmu Baik, apakah uh, kita sebagai rakyat biasa tidak layak menegur golongan LGBT? Kuntum khaira ummatin ukhrijat Tanhaun anil mungkar. Setiap daripada kamu ini adalah golongan yang terbaik sekali yang timbul di tengah-tengah masyarakat manusia ini. Jika kamu mengajak orang ke arah kebaikan, kamu mencegah kemungkaran. Allah menggunakan perkataan kuntum. Setiap daripada kita, kamu semua kuntum. Kuntum ni bukan bunga. Sekuntum mawar merah sebuah puisi itu lagu Allah gunakan perkataan kuntum setiap orang perlu cegah kemungkaran jadi jangan kita kata bahawa saya ni tak layak nak mencegah LGBT siapapun semua kena ya kita bukan setakat uh, menegur golongan LGBT dah sampai masa ambil tindakan Selagi mana kita tak ambil tindakan Mereka bebas Keluar masuk Keluar masuk dalam Facebook Pakai pakaian menjolok mata Melakukan pembedaan jantina Melakukan operasi jantina Seolah-olah mencabar Tuhan Bukan mencabar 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 Allah Min ba'di maja'at hufa'inna Allah sebutkan dalam Quran Siapa yang menukar nikmat yang Allah Ta'ala bagi Dia tukar nikmat Allah turunkan azab yang keras kepada mereka Dan takut azab itu dia turun kepada kita Sebab itu kena ambil tindakan ya, Jangan duduk biar ya, Sekadar cakap tak mau Puak-puak ni cakap lembut tak boleh Cakap kasar pun tak boleh Ambil tindakan Yang mana ada kuasa Tolong ambil tindakan InsyaAllah Baik kemudian Ustaz Saya Aziz Hasan, adakah hijrah itu perlu secara drastik atau perlahan-lahan? Kalau benda dah haram, tukarlah segera, tukar terus. Dia ya, tak boleh. Kalau misalnya saya katalah saya ni perempuan, saya tak pakai tudung. saya nak hijrah. Mula-mula saya pakai selendang aja dulu. Tapi nampak juga rambut, nampak juga tengkuk ha, Tunggulah ustaz mungkin lagi 2 tahun saya akan pakai tudung litup sepenuhnya Tak payahlah tunggu 2 tahun sekarang Sekarang Ya, jadi ini yang kita kata buat sikit-sikit lah -sikit, Ustaz Pelan-pelan Pelan-pelan tu kalau benda yang melibatkan ibadat okay? Saya dah semayang Zohor, Asal, Maghrib, Isyak, Subuh Semua semayang Ustaz Cuma saya tak mampu lagi nak semayang kiam mulai, Ustaz. Malam-malam saya nak buat kiam mulai, saya tak, tak apa pelan-pelan. Buat sikit-sikit dulu. Yang tu bolehlah. Tapi kalau benda yang maksiat mana boleh pelan-pelan. Terus buang, terus benda maksiat tadi. Ustaz, saya nak bertanya. ada Berdosakah seorang isteri kalau tak menurut apa yang suami suruh... ...sedangkan isteri baru balik daripada kerja? Belum sempat duduk lagi, suami dah suruh buat kerja rumah. Sedangkan di rumah semua tak bekerja. Isteri seorang saja kerja. Kalau saya jumpa suami Tarik teringa suami itu Sepatutnya bila isteri kerja Suami tak kerja, anak tak kerja Kita yang sediakan masakan Untuk isteri Allah kata ada dalam Quran Wa ashiruhun nabil ma'ruf Hendaklah suami itu Melayan isterinya dengan cara yang baik Mencampuri isteri dengan cara baik Dahlah isteri tu lelah penat kita suruh dia masak buat kerja lagi. Apalah abang ni. Kalau akak jumpa suami tu cakap abang, saya penat. Saya nak rehat sekejap je abang. Boleh tolong faham tak? Cakap. Jangan tak cakap benda ni. Ni siapa suruh cakap Ustaz Kazim suruh cakap ni. Baik, kemudian Assalamualaikum Ustaz. Saya Lina dari Puchong. Apakah hukumnya ke atas saya sekiranya saya meneruskan juga pekerjaan saya? setelah saya sudah mengetahui bahawa company saya amat menyokong LGBT. Saya memang tak terlibat dan tidak menyokong langsung apa aktiviti dia orang tapi top management pun memang ada daripada kalangan dia orang minta penyerah pencerahan. Selagi mana pendapatan kita itu halal, maka halal lah. Selagi mana usaha kita itu halal, maka halal lah. Tetapi apabila kita mula cenderung kepada benda-benda yang dilarang terlibat. Ya Allah Taala sebut wala tarkanu ilal ladzina zalamu Jangan kamu cenderung pada orang-orang yang berbuat kezaliman, nanti kamu akan disentuh neraka. Jadi selagi mana akak tak terlibat dengan aktiviti mereka dan sebagainya, alhamdulillah. Tetapi kalau akak mula terlibat, akak mula disuruh terlibat, maka akak jangan terlibat. Ya dengan perbuatan-perbuatan tu takut eh, kita reda, kita menyokong mereka itu pun dah dikira sebagai berdosa, baik, jadi selagi mana syarikat, dia orang bos dia, perangai dia macam tu, lantak dia lah, selagi mana operasi syarikat, tak ada kaitan dengan LGBT tak ada kaitan langsung, bos tu memang dia slow, lembut macam tu, pondam macam tu, itu lantak dia lah, kalau akak tak ada nasihat dia, tapi kerja yang akak buat tu kerja halal, memang tak ada terlibat LGBT apa, tak apa, yang lain kalau akak terlibat mempromosi dan sebagainya, baik Assalamualaikum Ustaz Ani ingin bertanya Apakah hukumnya seorang tukang jahit yang menjahit tempahan wanita yang tidak patuh syariah Mohon penjelasan daripada Ustaz uh, Tanya dia lah baju yang kamu nak pakai ni Baju ni untuk dipakai di luar ke di mana ya, Kalau dia pakai untuk suami dia Untuk suami dia saya pakai dalam rumah aja. Saya sumpah saya pakai dalam rumah tak apalah tapi kalau kita dah tahu dah pakaian yang kita buat ni dengan ketaknya dengan mendedahkan aurat semua takkah kita juga akan disoal di hari kiamat kita kerana kita menjadikan orang tu berpakaian dia pakai macam tu sebab kita jahit kita yang jahit dia orang puji dia pula cantik sebab kita yang jahit takkah kita dapat share juga jadi akak-akak pastikan benda ni kalau dia kata dia pakai untuk suami dia tak apalah tapi kalau dia kata memang saya nak melaram memang kita tahu dah dia nikah melarang itu sahaja. Baik, kemudian Assalamualaikum Ustaz, saya ada seorang adik sejak ayah saya meninggal. Adik saya semakin menjauh seperti ingin memutuskan hubungan dengan kami. Walaupun hati saya sedih tapi saya tetap WhatsApp dia dan bertanya khabar tapi dia tetap senyap tanpa berita. Apa yang perlu kami buat? Kami tak ada ibu dan ayah lagi. Jadi kita kena tengoklah apa punca dia jadi macam itu. Mungkin dia tak puas hati dengan sesuatu. Mungkin dia kemurungan. Jadi kalau kemurungan, kita kena tolong dia. Kalau dia tak puas hati mungkin dengan pusaka, kena bincang balik. Dan kalau dia sakit, kita tolong nasihatkan, ubatkan dia. Yang penting, akak teruskan WhatsApp dia. Terus cakap dengan dia. Supaya tidak putus latur rahim. InsyaAllah. Baik, kemudian salam ustaz. Suami saya merancang untuk zuriat. Tapi kami dah 4 tahun kahwin suami takut ada anak nanti lagi susah takut tak cukup makan anak apa mendapat ustaz ya Allah Taala sebut dalam Quran kan wala taqtulu auladakum bil imla jangan kamu membunuh anak-anak kamu dengan sebab kamu takut miskin kami yang bagi rezeki pada kamu dan kami yang bagi rezeki pada anak kamu rezeki kita Allah bagi rezeki anak pun Allah bagi so apa kita takut Allah bagi rezeki insya-Allah setiap anak yang datang tu ada rezeki dia ini bagi tahu pada suami Anak itulah harta kita yang paling mahal Baik Assalamualaikum Ustaz Boleh tak bantu saya Macam mana saya nak terangkan pada pasangan saya Dia seolah-olah macam tak faham Saya kena bertugas menjaga keselamatan Operasi Covid Mungkin dia tak sanggup berjauhan bersama anak dengan saya Mohon nasihat Allahuakbar Yalah mungkin Bukan semua orang faham Jadi kita kena faham juga dengan pasangan kita kadang-kadang dia duk tengok orang lain ada suami orang lain ada suami dia tak ada suami orang lain pula ada usik eh, kamu tak ada laki laki kamu kerja ke ha. jadi dia terasa pada dia jadi adalah pengorbanan abang untuk negara untuk agama terkorban sikit dan Allah akan balas pengorbanan kita tu walaupun sekadar elang naratif tak apa tu tengok elang lah, tak ada apa pun naratif tu tapi yang paling besar ilmu daripada Allah. Tak tahu sebenarnya apa yang Allah nak bagi dengan sebab kita berjihad. Kita menjaga keselamatan orang, keselamatan rakyat, keselamatan negara. Kita tak tahu apa Allah nak bagi. Yang suami dia, isteri dia, abang-abang yang terlibat dengan COVID-19 ini. Pesabar banyak-banyak, faham banyak-banyak. Pengorbanan suami di lapangan, pengorbanan isteri tuan-tuan di lapangan. Tuan-tuan di rumah juga pun dapat pahala juga Dengan sebab berkorban Kalau tak faham, tak sanggup berkorban Tak ada siapa yang nak jadi uh, Petugas di barisan hadapan Di lapangan sekarang ni Terima kasih juga pada isteri-isteri Pada suami-suami Yang faham, yang berkorban Yang mana pasangan mereka sedang Bertugas sekarang Assalamualaikum Ustaz Saya Shima nak tanya Kalau kita ada tertinggal solat yang lama dulu Nak kodok macam mana Nak buat dulu solat sunat ke solat kodok Bukan kadar ke ayah kodok ya? ha, Minta pencerahan Ustaz Contoh solat maghrib Lepas tu saya nak buat solat maghrib ke macam mana ke Jadi kalau kita ada semayang yang belum dikodokkan Nak kodok lah Lepas semayang fardu buat semayang kodok Okay buat semayang kodok Buatlah ya pelan-pelan tak semestinya sembahyang maghrib qada untuk maghrib saja tak semestinya sembahyang isyak untuk qada sembahyang isyak saja mana-mana waktu pun boleh akak mudah-mudahan Allah bagi kesihatan kepada akak kita tadi untuk mengkodokkan sembahyang-sembahyang dia tuan-tuan uh, yang dirahmati Allah Assalamualaikum Ustaz Nampak sungguh berlainan malam ni Makin kurus Ustaz sihat Sihat macam ni lah Baik Assalamualaikum nak tanya pendapat mengenai puak-puak yang duk hina Nabi dan pijak Quran Boleh tak saya guna perkataan yang amat kesat pada mereka Ya, iyalah nama dia kurang hajar Saya pun kena sebut kurang hajar Takkan orang kurang hajar dengan Nabi, orang kurang hajar dengan Quran kita nak lemah lembut lagi Sebab tu saya kata tadi, kalau tak ambil tindakan, pihak berkuasa tak ambil tindakan Golongan ini makin menjadi-jadi mereka sebenarnya nak mencabar kita, nak jadikan kita ni naik angin, supaya jadi marah bergaduh. Ini yang mereka nak. Jadi saya minta ya supaya pihak berkuasa tolonglah ambil berat dengan penghinaan... yang berlaku yang menjadi-jadi di henanya Kaabah, di henanya Quran, di henanya kalimah Allah dan sebagainya. Baik. Uh, kemudian uh, kita ada lagi soalan-soalan yang banyak di sini. Mana mana je Ustaz Kelakar Ustaz ni Fatimah Fiz. Uh, suplemen apa yang baik untuk sakit jantung? Ya, yeah. Saya kata pada tuan-tuan, amalan saya ialah jus durian Belanda yang ada di belakang ni. Iaitu suplemen yang saya minum bersama dengan batu sauda bersama dengan minyak zaitun. Okey, bersama dengan madu lebah yang saya amalkanlah. Orang lain amalan tu saya tak nak campur lah Ini yang saya cerita yang uh, Saya selalu duk amalkan uh, Muhammad Nabil Saleh Salam dari Mesir, Ustaz ana memang minat Ustaz sejak dari sebelum ke Mesir lagi eh, Terima kasih Muhammad Nabil Uh, puas duk fikir apa yang belainan hari ni rupanya ustaz berjambang <laughs> masya-Allah datuk sebut pasal makan yang halal macam mana kalau tukang masak memasak makanan sendiri guna bahan resipi tersebut ya uh, kita pun guna bahan restoran tersebut macam mana kalau tukang masak memasak makanan sendiri menggunakan bahan restoran tersebut kena minta izin pada tokir kalau tokir izinkan guna bahan dia boleh lah Kalau toke tak izinkan janganlah eh, Makan apa yang toke bagi makan Ataupun kita bayar eh, Ingat tu jangan kita ambil kesempatan di situ pula uh, Kemudian ha, uh, Nazif Kul hidup untuk Allah Banyak ikut Allah Biar orang tak pandang janji Allah pandang kita betul Baik kemudian Ustaz kalau kita baca Quran Saya dah jawab tadi dah Okey InsyaAllah Haa uh, Ustaz macam mana nak beli jus habbatus sauda dan berapa harganya? Tuan-tuan boleh berhubung dengan Ustaz Hasan yang uh, saya sertakan pada nombor. Assalamualaikum Ustaz. Semoga terus sihat. Dah dapat tidur atau belum? Kalau belum lagi jumpa doktor ambil ubat tidur. Sebenarnya saya tapi masih lagi belum diizinkan Allah untuk tidur. Bila saya makan ubat tidur tu lagi melawan juga. Ya? Lagi tak boleh tidur. Lagi susah hati saya lebih baik saya tak makan buat tidur pula. Saya menung je ya, tuan-tuan. Malam ni saya cadang saya nak tidur dalam kereta. Ya, tak tidur dalam kereta. Biarlah pun nak jadi pun nak tengok boleh tak boleh. Ya, baik. Uh, Assalamualaikum Ustaz saya Muhammad Husin dari Aceh Nak tanya Ustaz apa hukum pelihara burung okay. Bagilah makan, bagilah minum Kalau boleh sediakanlah tempat ataupun kandang sarang sangka yang luas Tapi kalau lah sangka tu sempit Makan pun kita bagilah kadar je Dia pula tak ada pasangan Tak payah bela lah kot Biarlah dia terbang bebas Ya, Kita pun tak sediakan pasangan Duduk terkucil dalam tu Kita pun sen Sekarang kita kena perintah uh, Kuarantin dalam rumah pun kita rasa unsin Tambah kalau burung dia juga ya, Makhluk Allah juga Baik Uh, tafsir dalil akan bercanggah dengan tafsir Imam Mujtahid. Tafsiran wajib ikut pada tafsiran asal. Sebaiknya bertalaki dengan guru insya Allah. Sebab itu saya katakan tadi, sekadar kita membaca. Tetapi mesti dapatkan guru yang muktabar. kalau kita salah ke benda betul, sekadar boleh baca. Kita tak boleh tanya. Sebab hari ini ada orang yang malah berguru. dia tak nak berguru. Sila berguru membaca ini sebagai tambahan untuk kita faham tetapi nak memahami dengan cara yang betul ialah dengan berguru. Baik kemudian. Assalamualaikum ustaz. Saya ingin bertanya apa hukum kalau kita guna wali hakim tapi ayah belah perempuan masih ada lagi dengan ayah si perempuan tu dah tak nak jumpa anaknya lagi. Mahkamah yang menentukan. <tuh> kita tak boleh buat keputusan. Datuk tak boleh ganti, abang tak boleh ganti. Mahkamah yang boleh tentukan siapa yang akan menjadi wali ganti kalau ayah tadi engkar ataupun tak nak. Mahkamah, sila ke mahkamah untuk selesaikan masalah ni. Baik, macam mana nak tanya dalam WhatsApp, ustaz? Kalau tanya dalam live, ustaz terjawab sebab terlalu banyak komen naik begitu cepat. Ya, saya dah kemukakan nombornya 019669554 itu nombor WhatsAppnya. Insya Allah baik. Uh, kemudian uh, terlalu banyak soalan ustaz nak tanya ustaz di belakang tu ustaz jual ke ini adalah produk-produk saya produk-produk keluaran daripada sinar al barakah yang mana kami ini menjalankan sekolah pondok ya beratus-ratus pelajar yang duduk dengan kami yang kami tanggung pelajar-pelajar ini dan kami tak minta derma, kami tak minta duit derma, kami tak minta pun. Kami jual produk-produk ini daripada hasil inilah yang kami bantu mereka untuk menjalankan uh, pembiayaan sekolah. Jadi kalau tuan-tuan nak beli produk-produk ni ada kismis, ada habatus sauda, ada madu lebah pun dipersilakan. Inilah pusat pendidikan Al-Barakah. Dan saya rasa kalau akak-akak yang nak sambut Ramadan pada kali ini saya syorkan ya akak-akak boleh dapatkan apa nama a uh, telekung ini dapatkan telekung ya, daripada telekung al barakah yang saya rasa cuma tinggal 40 set sahaja lagi uh, untuk tuan-tuan pakai akak-akak boleh pakai nanti bulan Ramadan nak sembahyang tarawih di rumah dengan corak yang cantik dengan kain yang. Ini. Jadi cuma ada 40 saja set apa nama kain terlekung ini. Jadi akak-akak boleh hubungi Ustaz Hasan eh, sambil akak beli ni akak niatlah derma untuk pusat pendidikan Al-Barakah untuk kegunaan kami uh, sepanjang bulan Ramadan nanti kita nak membiayai uh, majlis berbuka puasa dan juga sahur untuk mereka. Akak-akak boleh hubungi Ustaz 997784 jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, saya rasa itu saja perkongsian kita untuk malam ni. InsyaAllah pada malam besok kita bertemu lagi dengan tajuk yang lain pula. InsyaAllah duduk diam-diam. Benda yang tak perlu cakap, tak payah cakap. Benda yang tak perlu buat, tak payah buat. Itulah benda yang menyelamatkan kita. Nak selamat, duduk diam-diam. Tak payah buat benda yang tak perlu dibuat. Tak pernah, tak payah cakap benda yang tak perlu dicakap. InsyaAllah kita jumpa malam besok 9.10 malam insya Allah Dengan tajuk yang lain pula Jadi saya tutup Kita tutup dengan bacaan Bismillahirrahmanirrahim Wala asr Innal insana la fi khus amanu wa amilu salihat Wa tawasa haqqi Wa sabr Saya minta maaf jika terkasar bahasa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh